dua pula smart contract dengan Pintos. Yeay. Betul tak? Betul tak? Inilah yang berlaku. Betul tak? Inilah realiti yang akan berlaku. Betul tak? Masa kita start, kita pinjam rumah orang. Betul tak? Kita bayar sewa dengan rumah orang. Betul tak? Apa fasiliti rumah tu kita boleh pakai. Hari ni rumah kita dah siap. Betul tak? 21.6 juta yang dikeluarkan daripada Binance pergi kepada blockchain Pintos. Yes. Pintos bawa lari. Yes. Nah, ini orang yang tak tahu apa-apa pergi cakap Pintos bawa lari 31 juta. Weh, label 31 juta tu label leader. Yes. Leader yang buat investment dia bawa lari 31 juta. Pintos bawa lari 31 juta. Kalau dia cerita Pintos bawa lagi 1 B ke 2 B, saya percaya. Ini 31 juta tu. Letih lah. Kan? Memalukan. Betul tak? Betul. Ha, eh? Jadi kita minta lah. Saya menyeru kepada semua ahli Pintos yang berdaftar di seluruh dunia. Eh, tak kira di mana pun anda berada, dapatkan info Pintos dengan upline anda yang tepat. Eh? Sebab kalau anda salah bertanya, maka salah kepahaman anda tentang Pintos. Setuju? Setuju. Okay, baru nak panas. Saya simpan.